Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni macam yang korang tengok dekat tante, hari ni Cik Siti akan unboxing beg raya Cikti. Okay, ni ialah beg raya daripada Teddy Blake. Kalau korang belum dengar, belum pernah dengar, Cik Siti akan letak dekat tepi ni. Daripada Teddy Blake, korang boleh beli dekat dia orang punya website. And dia ada jugalah shipping dia sebab dia daripada USA kan. So shipping dia sekali dengan duty tax. Kalau korang minat nak beli bag daripada Teddy Blake ni, korang boleh tekan link dekat description box. Cikti akan provide link website Teddy Blake. And then korang boleh dapatkan bag daripada Teddy Blake. So without further ado, let's start with the unboxing. Ada satu je bag kat sini. Ini dia. Sekejap. Buka dulu. Wah. Dalamnya ada box. Ada box. Yes, cantiklah. Box. Cantik. Yeah, box ni cantik. Esok Cikti akan balik kampung. So, hari ni Cikti akan buat sikitlah packing dekat dalam handbag raya kita. Jom buka. Wah. Wah, ni dia. Nampak tak? Okay, korang ni dia ialah website teddyblake.com. Korang boleh type je dekat Safari ataupun Google teddyblake.com. Dekat sini ada Mother's Day sale up to 75% off. Dekat sini banyak gila design yang menarik. Korang boleh nampak dekat sini dia premium leather, 100% quality and luxury design. Korang boleh nampak dekat sini juga dia ada perbezaan dia dengan brand-brand yang terjenama kat luar tu. Harga dia sangatlah jauh berbeza, tapi material dia daripada material yang sama. So korang boleh dapatkan, tekan je link. Cikti akan tunjuk dekat sini handbag yang Cikti pilih daripada Teddy Blake. So kita akan buka. Dia dah bubble wrap. Wah, dia ada dust bag kat sini. Cikti pilih warna putih. Nampak tak? Cantik gila. Ni dia, bag dia. Macam ni. Okay, kalau korang nak buka, korang kena ni, nampak ni. Kat sini. Lepas tu, cabut ni. Ini agak susah sikit lah nak buka. Haa, dia ni, macam ni. Wah, meter dia cantik gila, guys. And dekat bahagian bawah ni, ni macam ni. Nak tak? Ni, dekat dalam, macam ni. Ada tali. Tali dia. Wow. So dia ada satu poket dekat sini. Boleh letak macam phone kot. Phone ke nak letak kad ke kan. Ada orang jenis yang dia tak suka bawa apa. So bolehlah letak kad dekat tepi ni. Tapi dia ada satu slot je. So slot dia agak besar lah. Jadi Cikti rasa dia macam tak sesuai sangat lah untuk letak kad kan. Ha, ni dia bag dia macam ni. Dia tak ada poket lain dah. Satu je poket situ. And ni dia bag dia. Yang ni Cikti ambil yang jenis saiz 9. Dia ada saiz lagi besar, lagi kecil. So korang boleh pilih lah mana yang korang suka kan. Ha, ni dia punya, nampak tak? Logo dia. Teddy Blake. Lepas tu dekat sini dia boleh adjust tau. Kalau korang macam bag korang tu banyak barang ke apa kan. Ni adjust benda ni. Kalau tak ada barang boleh letak dekat bahagian sini. Nampak tak? Dia adjust lah. Dia ada tiga kat sini. Cikti banyak barang letak kat sini. So boleh kunci. Ni dia bag dia. Okay, tali dia. Wah, cantik. Cantik je tali dia. Ni dia. Nampak tak ni? Boleh adjust dekat bahagian tali ni. Korang nak pendekkan ke, panjangkan ke? Boleh. Lepas tu boleh clipkan. Clip dekat sini. Dekat handle dia ni korang kena clip. Sebab dekat bahagian tepi ni tak ada. Korang clip kat sini. Wah, cantiknya beg raya. Jom teman Cikti untuk packing beg raya. Cantik! Putih bersih, nampak tak? Dia ada banyak gila colour lah, korang boleh pilih kan colour dia. Sebenarnya Cikti pilih nak pilih warna light beige tapi out of stock kot time tu. So Cikti pilih warna putih ni, boleh pakai dengan baju raya Cikti tu warna hitam. So tema macam putih hitam gitulah. Jom ni dia.
Okay korang, itu sahaja Cikti punya unboxing daripada bag Teddy Flick. So hope korang suka bag yang Cikti pilih ni. Saiz dia sederhana, so korang boleh pilih lah saiz yang besar, saiz yang kecil. Ada juga warna-warna lain. Korang boleh pilih, tekan je link dekat website Cikti akan provide dekat description box ni. So korang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. And selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Bye, Assalamualaikum.